Ya, Cikgu Arif. Cikgu Don. ya Cikgu Don. Lah, kita Cik jumpa, jumpa di, sini. di sini. Ya. Buat apa kat sini? Lihat karya-karya pelajar SB tanam kita. Seriuslah ha? ya. ni pelajar karya-karya. Ya, inilah galeri pelajar SB kita Cikgu Don. Oh, saya ingatkan karya-karya ha. inilah karya pelukis profesional. Saya kira mungkin mereka sudah menghampiri tahap ya. itu. Ha. Eh, ada lah di depan sana. Hai apa khabar khabar semua pelajar-pelajar di depan sana? Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama kembali dengan saya Cikgu Donz dan rakan saya Cikgu Arif dalam, dalam program Canvas SV. Okey bersama dengan saya Cikgu Donz pada hari ini dan rakan saya akan menjelaskan tentang projek kajian kerja kursus hmm. dari aspek pameran dan juga peragaan. Apa khabar cik Arif? Sihat alhamdulillah cik Edon. Ah, ha, khabar? Mestilah sihat nampak kacak bergaya hari ini kan. Memang berseri-seri cik Edon yeah. kita seperti selalu bukan hari ini saja. Sebelum-sebelum ini pun ya. Baiklah. Pakai baju bunga-bunga lagi. Ya bunga-bunga. Okey baik. Pelajar-pelajar di luar sana, episod kali ini kita akan mengupas lebih lanjut tentang projek kajian kerja khusus cik okay. Edon. Mm -hmm. Kajian kerja khusus ini ataupun kerja khusus ini adalah bertujuan untuk menguji kemahiran pelajar berkaitan dengan cara-cara untuk menghasilkan karya seni visual sama ada dalam bentuk pengkaryaan ataupun perekaan. Betul. Dan penekanan adalah untuk menilai kebolehan pelajar. Pelajar-pelajar mm -hmm. so, akan mm -hmm. dinilai daripada mm -hmm. sini bagi menghasilkan karya mm -hmm. mengikut proses yang sesuai mm. bukan sembrono saja ya? ya ada prosesnya, prosesnya. dan mm. hal ini melibatkan penyediaan cadangan pengkaryaan mm. atau perekaan mm -hmm. dan penghasilan karya dan akhir sekali paling penting peringkat terakhir yang diambil kira iaitu persembahan dan peragaan penting cikgu don so, kalau tidak uh -huh. hanya ada kerja khusus saja markah setakat itu sahaja. Kita boleh yeah. ada peragaan dan juga uh, uh, pameran. Ya yeah, ha. betul. Memang hebat kita saksikan tadi kan yeah, pameran betul. dan juga hasil karya-karya mm -hmm. pelajar ini. Namun sebenarnya pelajar-pelajar proses penghasilannya memerlukan daya pemikiran yang kritis dan juga inovatif sebelum terhasil karya-karya yang sangat hebat pada hari ini. Dan berbagai proses mm -hmm. yang perlu pelajar-pelajar lalui mm -hmm. untuk sampai ke tahap ini. Betul tak Cikgu Arif? Betul Cikgu Dan. Ha. Dan oleh itu mari kita lihat apa yang perlu dilakukan oleh seseorang pelajar dalam persembahan dan pameran ini ya? Okey, kita saksikan. Projek kajian seni visual, persembahan dan peragaan. Pelajar-pelajar di rumah dan Cikgu Dons, ya. dalam persembahan dan peragaan di belakang saya ini, uh -huh. perkara penting yang perlu diambil kira ialah pelajar hendaklah memperagakan karya dengan kemas dan teratur uh -huh. bersesuaian dengan lokasi atau tempat pameran. Betul, betul. Ha, jangan main sembrono sahaja letak. Ya. Manakala perkara kedua ialah apresiasi uh -huh. iaitu dalam bentuk penyataan karya dan juga lisan. Kita hmm. cuba lihat video ini bagaimana mereka mempamerkan... Uh -huh dengan kedudukan yang sangat bagus. Kita saksikan bersama. Dalam persembahan dan peragaan terkandung sesi apresiasi, pernyataan karya yang telah dihasilkan serta pengucapan lisan tentang hasil karya yang telah dihasilkan. Baiklah pelajar-pelajar semua, kita kupas dulu satu persatu maksud dan elemen yang perlu ada dalam persembahan dan, dan juga peragaan. Hal ini kerana pelajar perlu memahami secara keseluruhan proses penghasilan karya serta mampu memberi apresiasi terhadap karya yang telah dihasilkan berdasarkan kefahaman terhadap subjek, aspek formal serta kandungan dan konteks. konteks. Ya, betul. Ya, jangan lupa tu cikgu. Okey, pertama sekali mari kita tengok apa yang dikatakan dengan persembahan dan peragaan ini cikgu Dons. Ya. Baiklah, pelajar-pelajar tahu tak apa yang dimaksudkan dengan persembahan dan peragaan? Ha, persembahan hari ke? Kan? Ah, adakah ha, itu? Peragakan pakaian ke? Adakah, adakah begitu? Ah. Okey, baiklah daripada kita tersesat jauh, mari kita dengar penerangan yang lebih jelas tentang peragaan dan juga per... persembahan. persembahan ini ha. dari Cikgu Don. Maaf, itu teruja ha. saya kira. Itu dah macam ha. persembahan ha. macam nak menyanyi pula. Ya, betul. Jadi mari semua kita dengarkan dari Cikgu Don. Baiklah pelajar-pelajar semua, ingat betul-betul ya. Persembahan dan peragaan ini sebenarnya merujuk kepada cara uh -huh. dan gaya persembahan ya. Karya dengan kemas dan teratur dan bersesuaian dengan lokasi atau tempat karya dikumpulkan atau dipamerkan dan ingat ya setiap karya yang dihasilkan juga perlu dikemas kinikan dan dibuat perincian tak boleh pakai hentam saja. Jadi sebagai contohnya kita lihat karya ini contoh pameran hasil karya pengkaryaan dan perekaan. Ah cik Uda sedang pelajar bagaimana nampak bukan nampak sangat bukannya apabila sudah siap kamu ataupun pelajar-pelajar di luar sana boleh letakkan karya kamu di mana-mana sahaja yang kamu suka Betul. paling penting kamu perlu ingat dan gunakan Setting tempat mengikut tema dan lokasi yang sesuai dengan tajuk projek yang dipilih. Kalau kata contoh kita pilih keadaannya latar belakangnya dusun, haruslah guna settingnya dusun. Jangan hentam kromo sahaja cikgu. Dan sebenarnya kalau dikata dalam masuk galeri, kalau dikata salah satu pelukis karya-karya tu, kalau kata sini flora fauna, dia akan letakkan semua koleksi flora fauna pada satu tempat. Kalau kata dia satu yang mahu berkali lukisan teknikal, dia akan letakkan semua lukisan teknikal. Dia tidak akan bercampur aduk. Ya, sebenarnya. itulah fungsi. Anda tahu tentang peragaan dan juga pameran ini. Tapi macam mana dengan gaya pameran untuk perekaan dan pengkaryaan ini? Tidak sama kan cikgu Dons? Ya betul Cik Ari memang mm -hmm. hebat Cik Ari pameran mm -hmm. untuk karya bagi pengkaryaan berbeza daripada pameran mm -hmm. yang dilaksanakan untuk hasil produk perikaan. Okey. Jadi mm -hmm. pameran yang akan dilaksanakan oleh pelajar mm -hmm. haruslah mengikut kriteria dan mm -hmm. jenis karya yang hendak dipamerkan berdasarkan tajuk dan tema yang telah dipilih macam ya. saya katakan tadilah. Ya, ya tak boleh ya. bercampur aduk. Mm -hmm. Jadi mari kita lihat contoh-contoh pameran yang telah dihasilkan dalam pengkaryaan. Kita lihat bersama. Contoh-contoh pameran pengkaryaan. Oh, Cikgu Dons Macam tu. Ah, baru tahu dia. kan Kalau saya baru tahu ah. Apatah lagi Pelajar di luar sana Buka Mata anda Betul-betul Baiklah penerangan tadi Cukup jelas Untuk saya Terutama saya kira Pelajar pun cukup jelas Jadi Kalau untuk Pengkaryaan itu Macam kita Hasilkan Karya lukisan tu, Apa bahan-bahan Ataupun Alatan yang Akan digunakan Dalam proses Menyusun atau Ruang pameran Tersebut Cikgu Dons hmm. Kan Maksud apakah alatan yang diperlukan dalam membantu susun atur sebuah pameran itu supaya nampak menarik dan bersesuaian dengan tema macam mana cakap don oh ha. memang yang ini perlu ambil ya sebab kadang-kadang ya. bila kita nak buat pameran kita baru kelangkabut nak cari hmm. bahan itu bahan hmm. ini jadi kita perlu tahu hmm. sebenarnya tidak ada alat atau bahan yang spesifik untuk digunakan okay. Namun pelajar-pelajar uh -huh. uh -huh. Bergantung kepada Daya kreativiti uh -huh. pelajar Dan uh -huh. berdasarkan tema uh -huh. Dan tajuk yang dipilih uh -huh. Apapun Pelajar ini selalunya Akan menggunakan easel bagi memastikan Hasil karya Nampak kemas dan menarik Tahu tak uh -huh. easel itu apa? Uh, tak pasti saya Ah uh, Yang kita letak sandarkan Bukan sandarkan pada kenangan uh, Kita letakkan uh, Pada kayu di belakang itu uh -huh. lukisan itu letak di hadapannya Okey uh. Macam lebih kurang Macam bingkai uh, Berdiri diri yeah, tu. Yeah. Ha yeah. jadi supaya kita mm -hmm. dapat menghasilkan dapat pamerkan mm -hmm. karya itu nampak lebih kemas, teratur mm -hmm. dan nampak profesional. Mm, ha itu yang penting pelajar-pelajar. Ya, yeah. yeah. kalau oh. nak tahu contoh-contoh easel -contoh ni macam mana, kita saksikan sekarang. Contoh-contoh easel. -contoh ha, bagaimana pelajar-pelajar dan juga cikgu Dons hmm. nampak tak alatan tadi? Itulah alat yang cikgu Dons katakan tadi yang dinamakan sebagai easel. Ya, easel. Easel ini pun ada pelbagai jenis material termasuklah seperti kayu, Betul. kita ada besi, ya. kita ada aluminium dan pelbagai lagi Betul. mengikut jenis-jenis tertentu. Harga juga berbeza mengikut material yang digunakan. Jadi pelajar harus bijak tepuk poket, tanyalah. Mampu atau tidak. Ya betul tu Cikgu Arif bukan saya tak nak ter poket dan sebagainya. Mm -hmm. Kita juga harus melihat sebenarnya mm -hmm. harga harga itu bergantung kepada mm -hmm. saiz dan juga ukuran mm -hmm. berdasarkan kepada saiz karya yang dihasilkan. Mm -hmm. Jangan pula nanti karya itu kecil, kita gunakan easel yang besar. Yo, ah tak dinam ya, yeah, jadi orang kata di situ <laughs> ya, ah, tak stabil. Ya, yeah. yang penting pelajar perlu memastikan mm -hmm. kedudukan karya itu stabil dan sesuai untuk dipamerkan. Mm -hmm. Sebenarnya tidak semua pelajar akan menggunakan Izal. Mm -hmm. Macam yang saya katakan tadi, ia mengikut kreativiti dan mm -hmm. kemudahan anda semua bagaimana mm -hmm. yang ada di sekolah mm -hmm. atau di tempat pameran itu sendiri. Sebenarnya. Ya betul cikgu. Ha ah. ah. kan? Jikalau semua pelajar mahukan guna Izal tadi, mm -hmm. saya kira penuh ruang galeri pelajar-pelajar nanti kan? Ya, sebab Jadi kita menerapkan kreativiti VT. pelajar itu. Ya. Baiklah. Kalau tadi kita membincangkan tentang pameran bagi pengkaryaan ini, pelajar kebanyakannya menggunakan easel dan meja atau apa-apa medium yang sesuai dengan hasil karya serta mengikut kreativiti pelajar macam Cikgu Don sudah cakapkan tadi. Betul. Jadi, bagaimana pula untuk pameran dan persembahan bagi perekaan, Cikgu Don? Bagaimana pula pelajar mahu mempersiapkan ruang pameran produk bagi perekaan itu? Cikgu Dons. Ha, adakah sama dengan perkaryaan? Sebenarnya Cik Arif, mm -hmm. kita jangan keliru ya. Mm -hmm. Untuk kedua-dua jenis pameran ini mm -hmm. sama daripada okay, segi sama. aspek susun atur, lokasi dan tempat. Mm -hmm. Kerana masing-masing mengikut kreativiti pelajar mm -hmm. dan bersesuaian dengan tema yang dipilih. Okay. Tetapi. Ah, ada tetapi itu pelajar pelajar? Ya. Dari segi bahan yang digunakan mm -hmm. bagi menghasilkan produk ataupun produk hasil perikan ini, mm -hmm. selalu pelajar akan menggunakan meja peragaan mm -hmm. untuk Major. meletakkan produk yang yang telah disiap Yelah produk kan Takkan hmm. kita nak letak atas easel. Tak Betul. boleh So letak atas meja ah. Mengikut Gaya Masing-masing Bukan itu sahaja, mm -hmm. terdapat juga board mm -hmm. yang digunakan untuk meletakkan layout drawing mm -hmm. bersebalahan dengan meja peragaan ah, yang merupakan mm -hmm. proses bagi menghasilkan produk itu tadi. Mm -hmm. Contohnya, mm -hmm. ah kita tak nak bagi pelajar-pelajar dekat luar sana macam terpindo. Ya, tertanya, tanya Jadi mari kita ah. lihat ruang pameran dan penggargaan yang telah disediakan oleh pelajar ini. Kita saksikan bersama. Contoh pameran perekaan. Ada produk yang mantap sekali. Inilah yang dikatakan sebagai layout drawing ya, Cikgu Dons. Betul. Tepat Aa, sekali. Kemas kan? Betul. Aa. Maksudnya dalam mahasiswa projek kajian ini pelajar, dari awal sampailah akhir, kamu ataupun anda semua harus bertungkus lumus menyiapkan karya sampailah kepada mempamerkan karya. Betul tak Cikgu Don? Betul. Itu sebabnya kita mm -hmm. kena daripada sini proses ini kita mempelajari kalau anda kata semua pelajar-pelajar di luar sana akan mm -hmm. menjadi seorang pelukis profesional mm -hmm. mereka harus tahu proses ini. Betul? Bukan hanya sekadar tahu untuk melukis saja, tapi -hmm. mereka harus tahu untuk marketing kan lukisan Betul. mereka. Betul. Sebenarnya ya. itulah yang penting peragaan kita. Yes, tu. kita akan berjaya menarik perhatian pelanggan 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 kita mm -hmm. ya. Tapi itu belum habis lagi. Mm -hmm. Untuk pameran dan peragaan ini, mm -hmm. selepas membuat pameran, okay. pelajar mm -hmm. harus membuat apresiasi mm -hmm. karya berdasarkan pilihan karya masing-masing yang telah dipilih sama ada pengkaryaan ataupun perikaan. Cikgu Dons, hmm. apa contohnya tu? Ah, ah, saya tak akan biarkan cikgu Ari tertanya-tanya. Betul, bukan saya saja <laughs> tu. Pelajar di luar sana yeah. tertanya-tanya. Jadi kita roll video untuk melihat contoh karya dan contoh produk pelajar ini. Contoh karya pengkaryaan.

Memang... Betapa super, amazing, wow, gila. Contoh-contoh karya yang telah ditunjukkan tadi. Betul, betul tak? Betul, betul. Dan uh, agak teruja hmm. tak dengan hasil karya-karya pelajar ini, Cik Arif? Ya, saya teruja. Saya tak tahu di luar sana. Saya teruja. <laughs> Memang macam ni. Tapi, hmm. ada tapi lagi. Ya bukan sekadar menyiapkan hasil karya saja mm -hmm. tetapi pelajar-pelajar mesti membuat apresiasi terhadap mm -hmm. setiap hasil karya yang telah dihasilkan. Mm -hmm. Kita teruskan dengan aspek apresiasi. Apa yang dimaksudkan dengan apresiasi? Baik pelajar-pelajar okay. fokus ya. Mm -hmm. ha. Baik saya bantu cikgu Donz. Yeah. Okey, pelajar-pelajar. Apa yang dikatakan dengan apresiasi itu? Sebenarnya Apresiasi ini merupakan sebahagian dari proses menilai sesebuah karya. Betul tak Cik Don? Sangat tepat sekali. Mm -hmm. Apresiasi itu bermaksud memberi pengiktirafan atau penghargaan oh, terhadap sesuatu dalam mm -hmm. seni visual. Mm -hmm. Dan sebenarnya apresiasi mm -hmm. ini melibatkan proses mm -hmm. untuk memahami dan menilai mm -hmm. sesebuah karya melalui pemahaman dan juga huraian berkaitan dengan aspek-aspek yang terkandung dalam subjek, mm -hmm. aspek formal dan mm -hmm. juga kandungan serta konteks yang perlu difahami mm -hmm. berdasarkan aplikasi seni reka. Mm, memahami ah, dan yeah. menilai dua perkara itu harus kita titik beratkan Betul. dalam apresiasi. So kita nak melihat bagaimana apresiasi itu dilakukan, mm -hmm. kita roll video. Apresiasi merupakan suatu penghargaan atau pengiktirafan terhadap hasil karya yang dihasilkan berdasarkan elemen subjek, aspek formal dan kandungan dan konteks yang terkandung dalam sesebuah hasil karya pengkaryaan ataupun perekaan. Agak mendalam saya kira maksud apresiasi Bukan ini. Bukan agak, memang mendalam. Ya, Cikgu ya. Donz. Ha. Hmm. Jadi pelajar-pelajar di luar sana, boleh uh, kita dengarkan daripada Cikgu Donz ini uh, penjelasan lebih sedikit lagi secara ringkas bagaimana pelajar di luar sana harus membuat apresiasi terhadap hasil karya mereka ni. Macam mana Cikgu Don? Tolong bantu. Boleh tak ada hmm. masalah demi Cikgu Arif dan juga pelajar-pelajar yang kita sayangi di hadapan sini. Sebenarnya hmm. apresiasi karya ini merupakan hmm. salah satu kemahiran pelajar hmm. dalam menghuraikan dan menjelaskan karya mereka hmm. satu persatu dengan menjelaskan subjek yang digunakan hmm. dalam karya aspek formal yang merangkumi unsur seni, mm -hmm. prinsip rekaan, mm -hmm. media dan teknik yang mm -hmm. digunakan dalam penghasilan karya pelajar. Ya, jadi kita ada empat perkara penting. Ya, ha. Betul. Oh, maksudnya keseluruhan ini mm -hmm. pelajar perlu mahir dalam membuat apresiasi terhadap karya masing-masing. Ya. Kerana karya mereka merupakan hasil idea mereka sendiri kan ya. takkan nak suruh orang lain pun ya. sebab sebelum kita suruh orang lain menilai mm -hmm. ataupun membuat apresiasi terhadap karya mereka mm -hmm. kita sebagai pelukis harus menilai sendiri mm -hmm. karya kita sebagaimana rupa sebenarnya mm -hmm. ya dan uh, satu elemen itu selain daripada itu elemen tersebut mm -hmm. pelajar juga turut perlu menjelaskan tentang kandungan dan konteks yang merupakan message makna atau maksud yang uh -huh. disampaikan dalam sesebuah hasil seni uh -huh. yang melibatkan beberapa aspek iaitu antaranya aliran kebudayaan uh -huh kepercayaan dan juga persekitaran mm -hmm. sebab Semua bila kita berkarya anda. tu yeah. kita harus tahu bahawa aspek yang kita sebut ni mm -hmm. ataupun kita hasilkan tu dalam Sesuai tema apa. Ah. Yeah. ah. Jadi kita harus menilai dahulu. Tiba-tiba mm -hmm. contohnya kita nak buat kebudayaan, kita pergi lain. Mm -hmm. Kita sendiri pun dah menilai besok. salah yeah. macam mana orang lain nak menilai yeah, sebenarnya. betul. Yeah. Dengar tu pelajar. Mm -hmm. Jadi apa yang saya dengar daripada Cikgu Don ni cukup jelas dan cukup padat tentang penerangan apresiasi tadi. Tapi tapi, pengkaryaan dan perekaan ini berbeza dari aspek kandungan dan juga konteks dua perkara hmm. berbeza. Ya, betul. Hal ini dikatakan sedemikian kerana jelas sekali bahawa hasil karya pengkaryaan sangat mementingkan satu perkataan, ya. makna. Betul. Makna ya pelajar untuk disampaikan kepada halayak. Manakala bagi perekaan pula sesuatu produk yang dihasilkan itu lebih mementingkan fungsi. Ah, ada dua perkara berbeza di situ. Jadi, untuk fungsi ini dalam sesebuah hasil perekaan melibatkan kesatuan dalam nilai estetik dan juga nilai praktikal. Hmm. Tepat, padat dan mantap, ya. Terima kasih cikgu John. <laughs> ya, sebenarnya kedua-duanya mempunyai elemen tersendiri mm -hmm. dalam bidang masing-masing. Mm -hmm. Jadi, itulah keunikan sesebuah hasil seni ini, kan. Betul. Jadi, kaya mm -hmm. dengan pelbagai makna, nilai estetik dan juga fungsi, tersendiri. tersendiri. Betul tak Cikgu Arif? Ya, tepat, padat dan bernas Cikgu John. Kalau menduduki peperiksaan, saya kira A++. Satu lagi, plus. Ah, Okey, plus. Satu lagi, tamak ya, saya kira. Baiklah, saya sangat setuju dengan apa yang Cikgu Don katakan tadi, pelajar-pelajar. Kalau tadi kita telah menyentuh tentang kandungan, bagaimana pula dengan konteks? Dengar betul-betul pelajar. Okey, konteks ni ramai kadang-kadang hmm. pelajar agak terkilur ya. Hmm. Jadi dengar betul-betul. Kali -betul hari ini kita nak mempelajari tentang kandungan dan konteks hmm. dalam membuat apresiasi hasil karya masing-masing konteks dalam karya seni melibatkan kaitan atau hubungan tema atau apa sahaja hubungan yang bersesuaian dengan fungsi atau makna yang ingin disampaikan kepada rakyat dalam aspek makna terdapat makna yang tersurat dan yang tersirat yang seperti saya katakan semalam dalam episod sebelum ini yang mana pelajar-pelajar perlu faham dan mengaplikasikannya dalam hasil karya masing-masing kalau pelajar-pelajar tidak ingat boleh saya huraikan sikit tentang ya. tersurat dan juga tersirat. tersirat. Ya, betul. Kata kunci. Tersurat anda nampak apa yang ada di situ. Tersirat yang kita fikir di sebaliknya. Betul. Jadi mendalam sungguh ya hasil yeah. karya sesuatu yeah. karya ini. Mak kata orang ha. tu biar gambar berbicara. Yeah. Biar lukisan berbicara. sebuah lukisan tu ha. boleh menggambarkan sejuta makna. Ya, yeah, ha, sejuta. Itu yang fahannya. tersirat dan tersurat gitu. Yeah, ha. Tapi bagaimana pula yang dikatakan dengan hubungan tu cikgu? Nak bahasa bagi contoh ke? Ya silakan. Ah senang saja. Mm -hmm. Kita lihat daripada sendiri ke bentuk landscape contohnya. Mm -hmm. Dalam proses mereka bentuk landscape mm -hmm. di kawasan kediaman manusia, mm -hmm. mereka bentuk haruslah mementingkan suasana mm -hmm. yang bersesuaian dengan konteks kehidupan manusia mm -hmm. dengan mewujudkan suasana yang harmoni mm -hmm. dan menceriakan. Ya, Macam kita yang betul. ceria eh? sebab kita di suasana yang cukup ya, ceria ini. Ya. Jika dan, jika lawa sego dance kita ha. duduk dalam kotak gelap. Ah ha, saya tak nampak you. Ya. <laughs> kalau kita, kita tak mampu pun nak bercakap sebab tak ada apa-apa yang boleh Mencerga, merangsang, merangsang ya. dan juga menceriakan ya, diri betul, kita ya. Ha. Jadi maksudnya nampak kan aspek hubungan yang terdapat pada sesuatu perikaan? Betul betul ya. sego Jadi uh, selain daripada itu para pelajar juga akan menjalankan proses apresis apresiasi tersasul sasaran saya cukup teruja ni dengan apa. pelajar dengan cikgu Don. Saya faham lidah belacan. Ya, ha. maafkan saya. Seperti biasa ya lidah belacan saya. Proses apresiasi karya ini untuk diperjelaskan oleh guru. Sesi apresiasi karya akan berlangsung antara pelajar dan juga guru pembimbing setelah hasil karya siap. Sepenuhnya. Ha, itu sebenarnya Ingat siap ialah sepenuhnya. bila pelajar-pelajar hmm. dah siap, hmm -mm. ha, jangan patut sembunyi. ya. Ah. Ha, kena tunjuk pada guru pembimbing kerana guru pembimbing akan membuat apresiasi terhadap hmm. karya yang telah dihasilkan itu. Hmm. Selalunya apa yang berlaku semasa proses apresiasi berlangsung cikgu adalah seperti itu kan? Ha. Jadi cikgu boleh terangkan lagi secara lebih mendalam. Boleh, hmm. boleh, boleh. Hmm. Okay, jadi pelajar dengan betul-betul ya. kerana selepas kita menghasilkan karya, kita akan bertemu dengan guru pembimbing hmm. kerana sesi apresiasi asi karya ini akan berlaku semasa pameran dan kemasan hasil karya dijalankan. Mm -hmm. Pelajar akan memperagakan karya dengan kemas dan teratur mm -hmm. bersesuaian dengan lokasi. Mm -hmm. Kemudian mm -mm. barulah mm. proses apresiasi itu berlangsung yeah. dan mm -hmm. semasa Apresiasi selalunya pelajar akan membentangkan keseluruhan hasil karya secara lisan. Maksudnya, dia orang kena terangkan ah. apa yang mereka sampaikan melalui karya mereka, uh -huh. bagaimana mereka lakukan, uh -huh. sampai terhasil karya yang begitu indah kepada guru pembimbing mereka. Jadi bukanlah setakat kita letak setting Prague ah, sudah. Tidak tidak. Ah, Sebab kita kena beritahu secara lisan tentang karya itu. Proses apresiasi ini ada proses penilaian di situ sebenarnya. Ah. Itu sebabnya pelajar harus membentangkan. Mm -hmm. uh, ya? mm -hmm. Jadi pelajar-pelajar semasa apresiasi hasil karya inilah mm -hmm. pelajar akan membentangkan semua elemen yang terkait dengan aspek formal, betul. kandungan dan juga konteks yang berkaitan dengan penghasilan karya yang telah dipelajari sepanjang tempoh pengajian dari semester 1 hingga semester 3 cikgu yeah, dia. Ya, betul ha. tepat sekali dan juga para pelajar sekalian, begitulah serba sedikit sebenarnya apa yang mm -hmm. dikatakan proses apresiasi, apresiasi. karya yang akan dilaksanakan oleh pelajar semasa proses persembahan, persembahan dan, dan juga pelagaan. peragaan ini. Betul tu Cikgu Don, nampak mudah, kedengaran mudah kan? Ya. Macam seakan-akan mudah apabila saya dan juga Cikgu Don kongsikan. Sebab kita bercakap je. Ya, betul. <laughs> itu yang pelajar perlu ingat, cakap itu mudah, tetapi apabila kita nak melalui pelbagai proses sebelum sampai ke proses akhir ini, tidak boleh dipandang enteng. Baiklah Cikgu Don, dengan kesemua ini saya percaya hebat sekali para pelajar ya. kita betul. di luar sana betul. ya, memiliki bakat dan juga kreativiti sendiri untuk menyalahkan bakat yang ada dalam diri masing-masing. Betul, Cikgu Ari. Nampaknya dalam sedar tak sedar, kita telah pun sampai ke penghujung rancangan apa ni? Program Canvas SV dan dari mm -hmm. sini daripada episod ke episod kita telah mm -hmm. mengupas satu persatu kandungan seni visual bagi semester tiga ini. Mm -hmm. Ya tepat sekali cikgu Don. masa sangat mencemburui kita. Walaupun saya pakai jam saya kira lepas ni konti kita ataupun studio kita ni kan harus saya letakkan jam ya supaya kita <laughs> lebih peka. tetapi sebelum itu pelajar mari kita lihat semula rumusan bagi keseluruhan episod dalam semester tiga ini. Jom cikgu Don sama-sama kita saksikan royalty projek kajian seni visual ini bertujuan menguji kemahiran calon untuk menghasilkan karya seni visual sama ada dalam bentuk pengkaryaan atau perekaan. Penekanan pentaksiran untuk melihat kebolehan pelajar menghasilkan karya mengikut proses yang sesuai melibatkan penyediaan cadangan pengkaryaan, penghasilan persembahan dan penghujahannya Pengujian kertas ini sepenuhnya berlaku di sekolah Antara bidang kajian adalah seperti yang berikut Bidang seni halus lukisan catan cetakan dan arca Bidang komunikasi visual grafik animasi multimedia dan laman web bidang Rekabentuk Teknologi, Industri, seramik, Fesyen, Tekstil, Logan halus. Okey, demikianlah tadi keseluruhan rumusan bagi pembelajaran semester 3 yang akan dipelajari oleh pelajar-pelajar semua. Okey dalam tak diam sebenarnya Encik Arif mm -hmm. ini merupakan episod terakhir dalam program oh, Canvas ini. jadi sedih. kami nak mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada semua penulis skrip kepada semua penyampai kepada semua tetamu yang hadir mm -hmm. tak ketinggalan kepada videographer kepada cameraman mm -hmm. mm -hmm. juga kepada semua technician dan juga rakan-rakan guru-guru yang, yang terlibat secara langsung ataupun tidak langsung dalam menjayakan program Canvas SV ini kita. jadi insya-Allah kalau ini kata ada rezeki ada umur panjang, kita akan ber jumpa lagi dalam siri episod yang seterusnya. Insya-Allah ya juga riang dan ya, apa-apa. betul. saya kira pelajar-pelajar di luar sana telah banyak ayah cikgu-cikgu ataupun pengacara-pengacara dalam kanvas SVG ini kongsikan mm -hmm. tips juga ilmu kepada anda. Jangan lupa untuk ingat dalam hati sematkan dalam minda dan jangan lupa praktis apa cikgu? Don't study, right practice makes perfect. Program Canvas SVG.